الله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul huzna in shi'ta sahla rabbi yassir wa la tu'assir wa atmim bil khair amma ba'a Babu ma yaqulu idha stayqaza min manamihi Bab sesuatu sebutan ataupun bacaan ketika apabila telah bangun daripada tidur. Ah ha, inilah yang kita sebut pada pelajaran kita yang lalu. Kalau kita beramal dengan hadis Nabi ni bermula daripada bangun tidur sampai nak tidur semula. Jadi bila kita bangun apakah aktiviti harian kita? Tindakan kita, amalan kita melibatkan kita bermusafir. Dalam seharian tu kita ada masuk masjid, apa doanya? Keluar masjid. Masuk tandas, keluar tandas semua dia ada doa dia ada zikir dia. Ha jadi maknanya tak perlulah kita nak cari sesuatu zikir amalan yang lain daripada apa yang telah diamalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelum kita masuk kepada tajuk perbincangan kita pada malam ini. Tadi selepas kuliah asar tadi. Ha selepas kuliah asar selesai saja kuliah asar tadi ada seorang sahabat daripada Kuala Lumpur singgah ke sekolah kita perjalanan daripada dia asal asalnya orang Melaka dia pergi mesapik di Pulau Pinang singgah sekolah kita lalu dalam kesempatan, kesempatan masa yang sekat itu dia bersembang berbincang dengan saya beberapa perkara dan antara soalan yang dia tanya saya tadi dia kata ustaz ambil tarikat apa jenis-jenis orang tarikat macam-macam tarikat dia beramal saya kata saya ambil Muhammad Muhammadiyah oh dia kata fahamlah lah dia kata maknanya apa yang dia ajar oleh Rasul oleh Nabi semua kita amalkan jadi bila dia duduk masuk tarikat ini berbagai-bagai ajaran amalan pemikiran yang ada dalam tarikat ini bila dia pelaga tengok dengan apa ajaran Nabi ini jadi dia rasa tak sesuai tak betul jadi apa yang betulnya kita beramal dengan apa yang diajar oleh Nabi SAW. Dan dalam kuliah Hasan tadi juga saya sebut orang, orang, yang terjun di dalam apa dia kumpulan salaf ataupun yang disebut sebagai golongan salafi ini memang orang yang boleh berfikir, orang yang cerdik, orang yang nak cari fakta, cari bukti, cari kebenaran. Dia ni belajar di England, dia cerita Alhamdulillah anak-anak dia semua berjaya lah. Ada yang jadi doktor, ada yang jadi peguam. Jadi orang yang macam ni yang akan faham bagaimana aliran hadis ni. Sebab orang mau mencari dalil. Kalau orang jenis pakai ikut je, ah, ha, dia tak akan jumpa jalan. Dia tidak akan jumpa jalan. Jadi maknanya, Alhamdulillah bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Golongan salafi ni yang nak bawa kepada sunnah Nabi, nak bawa kepada ajaran yang sebenar, tanpa bercampur bau dengan amalan-amalan lain, amalan khurafat ini akan disokong oleh oleh orang-orang yang cerdik pandai. Ha, sebab mereka nak kepada bukti, nak kepada dalil dan juga hujah. Di antaranya lagi dia ada sebut dua perkara tadi yang dia tak boleh terima so, aliran-aliran tertentu ni kerana mempercayai Nabi Adam itu turun atas gunung jerai dia kata. Oh yang tu dia tak dia terima. Di sudut buktinya tak betul. Salah. Dan di antara tarikat yang dia beramal Sebelum nak beramal dengan sesuatu zikir Kena tawajuh muka Tok Guru Kena tawajuh Maknanya kita kena ingat Bayang muka guru kita macam ni macam ni Barulah kita beramal dengan zikir-zikir yang diajur Jadi Apabila dah melalui jalan tu Jalan yang tak sama dengan apa yang Nabi bawa Jadi orang akan nampak bahawa Kemanisan iman berada di dalam golongan golongan yang nak mencari apa dia ilmu yang berdasarkan kepada bukti daripada hadis dan juga daripada Quran. Ha, sebab kebenaran al-haqqu min rabbik. Kebenaran datang daripada Tuhan. Jadi Tuhan ajar kita fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allah war rasul. Wa ma ataakum war rasul fa khuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Qul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Banyak lagi ayat-ayat Quran suruh kita ikut Nabi wa rawayna fi sahihi fi sahihai imamain muhaddisin sebab dia musanna tu kan sahihai so, hey, hey, asalnya ada nun tapi bila diidofakkan kepada imamai dibuang nun jadi imamai pun asalnya ada nun Diidofakkan kepada muhaddisin dibuang sahihai so, hey, hey, imamai imamain muhaddisin abi abdullah muhammad ibn ismail ibn ibrahim ibn mughirah al bukhari wa Abil Husain Muslim ibn al Hajjaj ibn al Muslim al Qushairi, Ainai Saguri radhiyallahu anhuma. ma kitabahuma asah as as al kitab al musannafi bi al ulama kedua-dua kitab ini adalah sahih sahih kitab kitab ni kan banyak yang paling sahih kitab dua ni Kitab dua ni kitab apa? Sahih Bukhari dan juga sahih Muslim Mana-mana ha, kitab yang disusun Yang ditulis Hak ni paling sahih Dengan sepakat para ulama' ha, Ini disebut oleh Imam Nawawi Wal Bukhari yu asahuma Ada pun Bukhari itu paling sahih daripada Muslim Antara dua dia paling sahih kalau semua kitab-kitab yang ada dalam dunia, dua ni paling sahih. Kalau antara dua pula, Bukhari paling sahih. Anda jamahir, maknanya di, di sisi jumhur ulama. Walaupun di sana ada kata muslim di atas. Tapi jumhurnya Bukhari atas. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu... wa huwa awwalu man tukna biha Abu Hurairah ni adalah individu yang mula-mula diberi kunyah diberi gelaran Abu Hurairah. Pada pelajaran kita yang lalu, Abu Hurairah ni orang bagi nama dia dia apa orang berapa apa dia nama yang diberi oleh orang. 30 nama dia Abu Hurairah gelaran dia, nama yang sebenarnya apa dia? Ada riwayat ada sampai 30 pendapat ataupun pandangan ulama tentang nama dia. Ha yang asahnya yang kita telah cerita pada pelajaran kita yang lalu nama yang paling tepat anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawasanya rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala bersabda ya akru syaitan ala qafiyati ra'si ra'si ahadikum idha huwa nama thalatha uqdin thalatha uqdin mengikat oleh syaitan di atas tengkuk seseorang kamu apabila dia tidur tiga tiga ikatan ia ala kulli ala kulli uqadatin ala kulli uqadatin makanahu lalu dia katakan ataupun dia bacakan ataupun dia tiupkan setiap kali setiap satu ikatan alaika lailun tawil farqud pada kamu ni masa malam ni panjang lagi tidur lah. Malam panjang lagi dia tak tidur, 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 tidur. Ha, dia suruh tidur. Fa'ini sta'iqaza, zakarallah, zakarallah ta'ala in halat uqdatan. Apabila dia terjaga daripada tidur, lalu dari dia berzikir kepada Allah, maka terungkai satu ikatan. Dia ada ikat Dia ada ikat tiga. Ha, tiga ikatan yang diikat pada tengkuk tengkuk seseorang ha, tengkuk seseorang anak adam yang sedang tidur fa in tawadda in halat uqdatan bila dia berzikir terungkai satu ikatan dia berwuduk pula ikatan yang kedua terungkai fa iza fa in salla in halat uqdatan kullaha in halat uqdatan kullaha Apabila dia sembahyang, Maka seluruh ikatan itu terungkai ha, Di sini bukan ha tu Ta marbutah ha, Fa'in salla in halan uqadahu kullaha Apabila dia sembahyang pula Maka terungkailah ketiga-tiga ikatan itu Fa'asbahana syaitan Keesokan harinya dia berpagi-pagi dalam keadaan segar, nasyid, cergas. Uh, sebab segala ikatan yang diikat oleh syaitan itu semua terungkai. Tayyibun nafs maka hati dia jadi lapang. Ha dia tenang, nasyat, rajin, cergas, hati pun dia jadi lapang. Wa illa asbah habisan nafsi kaslan. Kau tidak dia jadi murung dan jadi malas. Kesan daripada ikatan syaitan tu tadi. Ha kan daripada kalangan kita pun sama kita sendiri kan? Kalau kita tak ada zikir kepada Allah tak ada kiai kiai mulai kepada Allah kalau zikir satu e, terungkai tinggal dua lagi kalau kita pula sembahyang pula hadis ah, satu lagi dia berwuduk satu lagi tiga-tiga terungkai ha tengok jadi boleh bezalah diri kita sendiri apa yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kita lakukan ataupun tidak kesan dia apabila kita berpagi-pagi sampai siang keesokan harinya bagaimana keadaan situasi tubuh badan kita pergerakan kita lancar tak lancar ha, kalau dia cergah tu insyaAllah dia ada buat lah sebagaimana yang diajar oleh Nabi SAW ha, wa hadha lafzu wa riwayatil buhari ini lafaz yang dikemukakan oleh Imam Buhari wa riwayatu muslim bima'anahu Imam Muslim pula meriwayatkan dengan maknanya makna yang ada dalam sahih Bukhari kafiyatul ra'si akhiruhu. maknanya akhir tengkuk kepala ini maknanya tengkuk syaitan ikat kat tengkuk tu ah tiga ikatan bila kita buat yang dianjurkan oleh nabi terungkai satu demi satu kalau tidak kita jadi kaslan tidak nasyat keesokan harinya itu kesan daripada ikatan syaitan wa rawaina fi sahihil bukhari an huzaifah binil yaman radhiyallahu anhu ma An Abi Zarin radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza awa ila firashih Daripada Abi Zar radhiyallahu an apabila dia pergi ke tempat tidurnya Rasulullah qala bismika Allahumma ahya wa amut Dengan nama engkau ya Tuhanku aku hidup dan aku mati Dengan nama Allah aku boleh hidup dengan dan aku mati. Maknanya kita mati pun kerana disebabkan dimatikan oleh Allah. Kita hidup pun disebabkan kita hidup dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Menunjukkan segala perjalanan hidup kita, aktiviti harian kita, pergerakan kita semua semua nak bergantung, perlu bergantung kepada Allah. Ingat kepada Allah. Kita mengikatkan diri kita segala takdir-takdir yang berlaku itu dengan ketentuan yang datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi ajar kita ni supaya tak hati kita ni tak kosong. Tak lalai, tak sunyi daripada berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sentiasa ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Wa staiqaza, apabila dia terjaga daripada tidur, dia baca apa pula? Ha, tadi dia nak tidur kan? Jadi nak tidur ni ada beberapa hadis, ada beberapa riwayat. Ini salah satu bismillahumma amutu wa ahya. Ha, dalam ayat yang hadis ni pula bismillahumma ahya wa amut. Dia ahya dulu. Dalam riwayat yang lain Bukhari saja dia ada doa lain. Ha, Allahumma aslamtu wajhi ilaik wa fawwadtu amri ilaik wa zuhri ilaik raghbatan wa rahbatan la malja'a minka illa ilaik amantu bi kitabika alladhi anzal wa bi nabiyyika arsal Jadi terpulanglah kepada kita mana-mana doa yang kita ingat yang kita hafal yang datang daripada hadis-hadis yang sahih kita amalkan sebab dia ada banyak riwayat wa idza staykaza qala apabila terjaga pula daripada tidur apabila dia bangun daripada tidur alhamdulillahillazi ahyana segala, segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kami ba'da amatana setelah dia mematikan kami wa ilaihin nusyur dan kepadanyalah kami kembali di sini ada dua maksud Kepadanya lah kami kembali Maknanya kita mati besok Akan dikembalikan kepada Allah Wa ilayna turja'un Kepadanya lah kamu dikembalikan Kepada kami kamu dikembalikan Apa maksud dikembalikan? Dipaksa kembali Maknanya seorang pun Taubatlahum tak berani Nak bertemu dengan Allah Ta'ala Secara sukarela Ikat takkan jumpa Kena diheret oleh malaikat bawa bertemu dengan Allah Ta'ala Allah Ta'ala nak tanya beberapa soalan apa aktiviti perbuatan yang dia buat atas dunia semua manusia nak lari sebab tu dipaksa kembali kalau kita tengok dalam Al-Quran wa ilaina yurja'un ataupun turja'un dipaksa kamu dipaksa kembali ataupun mereka dipaksa kembali yang kedua wa ilaihi wa ilaihi nusyur maknanya kepadanya lah dikembalikan maknanya Allah Ta'ala kembali balik nyawa kepada kita. Setelah tidur roh dia diangkat. Allah Taala pegang roh. Jadi bila kita hidup semula selepas bangun daripada tidur, dia lepas. Masa kita bangun tu Allah Taala lepas. Kerana dalam Quran menyebut sebahagian daripada manusia bila dipegang rohnya oleh Allah, dia tak lepas. Sebab tu dia mati dalam tidur. Ada keadaan manusia mati dan tidur Allah Taala pegang roh dia tak lepas balik, tak masuk dalam jasad dia. Ha, ini makna yang kedua dia lepaskan roh dia balik masuk ke dalam jasad. Wa ra'ayna fi kitab Ibn Sunni fi kitab Ibn Sunni bi isnadin sahihin an Abi Hurairah radhiyallahu an Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala idza staiqaza ahadukum min manami falyaqul alhamdulillahi alladhi radda ala alayya ruhi. Ha, tengok doa lain pula banyak kan. Ha, dia kata dengan isnad yang sahih. Ha, Imam Nawawi kata dengan isnad yang sahih ha, Alhamdulillahilladzi Segala puji bagi Allah yang telah mengembalikan kepada roh aku Tadi kita sebut ayat Quran Menunjukkan kalau Allah Ta'ala tak kembalikan kita mati dalam tidur Jadi kenapa kita kata Alhamdulillah Melahirkan kesyukuran kerana boleh hidup semula Jadi hati kita sentiasa kena bergantung dengan Allah Ta'ala Mujulah boleh hidup semula Kalau tidak aku mati dalam, dalam tidur Tadi tak sempat dah hari ini nak puasa Hari ni nak berterawih, dah mati dah tadi. Tak sempat nak puasa, tak sempat nak berterawih, nak baca Quran, nak tadaruh, nak zikir, semua tak sempat. Amalan-amalan yang baik sebagai bekalan kita untuk mati, semua tak sempat lah. Syukurlah Allah kembali balik roh kepada jasad kita. Kalau tidak, kita mati dah tadi. Hari-hari duduk baca yang macam, macam Hari-hari kita melahirkan kesyukuran atas nikmat yang besar. Nikmat ni kan banyak. Wa in ta'udu ni'matullahi la tuhsuha. Sekiranya kamu nak hitung nak kira nak bilang nikmat Allah Ta'ala ni tak terhitung, tak terbilang. Hari-hari Allah Ta'ala bagi nikmat. Di antara bukti Allah Ta'ala bagi nikmat, hari-hari kembalikan roh kepada tubuh badan kita. Tidak mati dah. Semalam macam tu, hari ni memang macam tu, esok kita tak tahu lagi. Sebelum-sebelum ni memang macam tu. Kita bangun, Allah, Allah Ta'ala bagi roh balik. Bagi balik, bagi balik. Hari ni pun sama. Hari esok, belum tentu tahu. Ha, hari esok belum tentu lagi. Orang nak bersiap dah, beli baju raya, lembang, tepah lembang, kuih. Macam-macam kuih tempoh ha. Si anak raya boleh tentu. Oh. Baju raya tiga pasang. Ha? Raya pertama pakai yang lain, kedua tiga lain. Ha, ada dah simpan dalam peti air gebok. Nak buat raya ni jamu raya. Sahabat handai jiran tetangga dek wadik nak mari rumah ni. Dan kedak ni kita ni. Ha, kena ingat tentu dan kedak ni. Siap bawa panas lah apa lah kan. Tetamu nak mari ni bawa panas. Ada nak bawa nak sok lembang 30 batang. Oh buangan tu. Adik-beradik nak mari pada kedah tu. Huh? Tak tahulah kita ni dan tak dan. Ada yang nak balik ke terolak Nak makan ikan apa baum Oh bawa balik ke ayah dia. Ke tengalan. Tak tahulah kita dan tak dan. Hari ni dan lagi Allah tak nak bagi. Hari esok pula tentu. Bersiap tu tak apa. Memang dia, tak ada masalah. Disuruh kita bersiap. Tapi dan ke tak dan tu. Ha, yang tu kita kena fikir juga. Ha, takut-takut Allah taklah tahan, dia tak bagi dah roh kita. Wa'afani dan menyelamatkan aku fi jasadi. Wa'afani fi jasadi. Kita bangun dalam keadaan sedar, segar. Ada orang yang duduk tengah tidur, mari lipan gigit dia. Kalau jengking gigit dia, serangga masuk dalam telinga dia. Bangun-bangun tidur tak segar. Kenapa? Diganggu oleh makhluk Allah Ta'ala ketika dia sedang tidur. Tiba-tiba Alhamdulillah kita ni jaga-jaga sihat. Tubuh badan sihat, semua sihat. Tak adalah semut masuk dalam telinga ke, datang ular kalau jengking ke. Ini semua makhluk-makhluk Allah Ta'ala yang boleh mendatangkan mudarat kepada kita. Yang lebih besar lagi, wa وَأَذِنَ لِي بِذِكْرِهِ Mengizinkan aku ingat kepada dia lagi. Duk boleh ingat ke Allah Ta'ala lagi ni. Bangun-bangun tidur, duk boleh berzikir, duk boleh mayang subuh, baca Quran lagi. Ah ha, duk boleh baca maksurat, duk boleh baca sunat duha. Sebab boleh hidup semula. Kalau tidak amalan-amalan yang penting ini, peluang-peluang keemasan, pahala-pahala yang dilipat gandakan ini, semua tak dapat. Dah lah tak lah tak kembalikan roh kita kepada tubuh badan kita. Ha, jadi bersyukur banyak-banyak kita kepada Allah Ta'ala. Kalau kita jadikan zikir, Azkar Nawawi ni cantik. Saya berazam macam tu lah, penghujung usia kita kan. Dia ulang Azkar Nawawi ni. Cadangan lepas bulan Ramadan ni pun rasa nak baca balik. Nak cari hari-hari yang tertentu lah ku boleh buat pas maghrib ke Jadikan zikir amalan kita harian ha? Kita penghujung usia kita apa amalan kita Tahun depan belum tentu lagi Bukan kata tahun depan Besok belum tentu lagi hidup Kalau Allah Ta tak kembalikan kembali roh Tak sempat raya ha, Nampak? Bersyukur kepada Allah Ta'ala kerana Boleh hidup semula Menyehatkan tubuh badan kita setelah bangun tidur Dan dapat ingat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala Wa rawayna fihi ana Aisyah radhiyallahu anha. Kami telah riwayatkan padanya <coughs> kepada kita Ibnu Sunni lagi daripada Aisyah radhiyallahu anha anni Nabi sallallahu alaihi wasallam qan ma min 'abdin yaqulu 'inda rad 'inda raddillahi ta'ala ruhahu alaihi tidak ada mana-mana hamba yang berkata yakni berdoa ketika Allah Taala kembalikan rohnya kepadanya la ilaha illallah wahdahu la syarikalah Tiada Tuhan melainkan Allah Ta'ala sendirinya Tidak ada syirik baginya Lahul mulku baginya lah kerajaan Walahul hamdu dan baginya lah pujian Wahuwa ala kulli qadir Dan atas sesuatu itu Dia atas sesuatu itu maha berkuasa Kalau dia baca yang tu Illa ghafarallahu ta'ala lahu dhunubahu Melainkan Allah Ta'ala ampun dosa dia Walau kanats misla zabadil bah Walaupun dosa dia sebanyak buih di lautan banyak mana buih? Pernah kira tak? Tak pernah kiralah. Kalau dah andai kata dosa kita banyak tu, Allah tak Taala ampun semua. Ah, ha, walaupun buih sebanyak buih. dosa itu sebanyak buih di lautan. Wa fihi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ma min rajulin yantabihu min naumihi fayakun Mana-mana orang lelaki Maknanya mana sesiapa sahaja Yang terjaga daripada tidurnya Dan dia berdoa Alhamdulillahilladzi khalaqal nama wal yaqzah. Segala puji bagi Allah Ta'ala yang telah menjadikan Tidur dan juga jaga tidurlah tak Ta'ala bagi jadi Ada orang tak boleh tidur Sakit Tak rasa mengantuk Tak boleh nak tidur Bila tak boleh nak tidur ni Berdorak tubuh badan kita dan jaga. Allah Taala juga bagi jadi jaga. Alhamdulillahillazi ba'atsani saliman Segala puji bagi Allah Taala yang telah membangkitkan aku di dalam keadaan selamat, sawian sempurna. Bukan kata bangun-bangun daripada tidur kaki sebelah hilang, telinga sebelah hilang, digigit oleh serangga. Tak selamat. Asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu anallah yuhyi yuhyi al-mauta. Aku bersaksi bahawa Allah Ta'ala yang menghidupkan orang yang mati Wahuwa ala kulli syai'in qadir Dan dia ada ada sesuatu itu maha berkuasa Illa qala Allah Ta'ala Kalau kita sebut macam tu Allah Ta'ala kata Sadaqa abdi telah benarlah hambaku Wa rawaina fi sunani Abi Dawud an Aisyah radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza habba min al-laili kabbara asyara wa hamdan asyara. Ha, Rasulullah ni apabila dia ha, dia kata apabila dia terjaga daripada malam dia takbir sepuluh kali. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Berapa kali? Sepuluh kali. Wa hamida asyran. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sepuluh Sepuluh kali. Wa qala subhanallahi wa bihamdihi asyara. Ah ha, dia baca subhanallah walhamdulillah 10 kali juga. Subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdihi 10 kali. Wa qala subhanal malikul quddus pun 10 kali. Wa astaghfara ashra istighfar pun 10 kali. Wa hallal ashra dan dia bertahlil. Tahlil apa? La ilaha illallah pun 10 kali. Summa qala Allahumma inni a'udzubika min dhiqqid dunya. Kemudian dia berdoa ya Allah ya Tuhanku aku berlindung kepada kamu daripada kesempitan dunia. Ha, kesempitan dunia ni ulama bahas ni apa dia? Kesusahan, kesulitan kita untuk berdekatkan diri kepada Allah. Terhalang nak buat ibadat tu adanya benda yang melentang, awarid, penghalang-penghalang. Dalam dunia ni hidup hati kita sempit, susah, tak ada jadi lapang. Rasulullah sendiri orang yang hebat bergantung Allah Ta'ala Banyak berdoa kepada Allah Ta'ala Supaya dilapangkan hati dia ha, Daripada urusan dunia Jangan disebukkan harian dengan urusan dunia Sampai tak ingat akhirat Wah, itu memang banyak manusia jadi macam tu. Ada sahaja urusan-urusan yang perlu dia selesaikan. Sedangkan hak akhirat diabaikan, ditinggalkan. Wadhiqil yaumil qiyamah asyra. Baca dia juga, juga 10 kali. Daripada kesempitan, maknanya kesulitan bila kita dibangkitkan pada hari kiamat besok. Summa yaftatihu salata. Lepas tu Rasulullah semayang. Ha, dibuka bangun tidur tadi setelah zikir dia pun semayang. Wa qawluha hab, yakni istaiqadah. Habba, yakni istaiqadah. Ketika terjaga, terbangun daripada tidur. Wa rawayna fi sunan Abi Dawud, aydan Aisyah radhiyallahu anha aydan. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza tayaqadha min al-lail qala la ilaha illa anta. Ha ni sebahagian daripada riwayat baca Rasulullah pernah baca yang ni. macam-macam zikir, doa yang dibaca oleh Rasulullah ketika bangun daripada tidur. Subhanakallahumma astaghfiruka li dzambi Wa as'aluka rahmatak Allahumma zidini ilma Tiada Tuhan melainkan engkau maha, suci engkau wahai Tuhan Aku berdoa Aku minta ampun kepada engkau Bagi dosa-dosaku bagi dosaku, Dan aku memohon kepada engkau rahmat engkau Allahumma zidini ilma Ya Allah tambahkanlah aku ilmu Orang yang paling banyak ilmu Rasulullah ha? Selalu doa tambah ilmu kita ni dah dah lah jahil. Ada tak doa tempat tak te, tambah ilmu. Ha? Dah lah jahil tak reti kan. Kita tak berdoa pula kepada Allah Taala. Ya Allah itu aku tambahkanlah ilmu. La tuziq qalbi ba'da id hadaitani ya Allah jangan cabutkan dalam hatiku ni hidayah setelah kau bagi hidayah kepada aku. Sebab hidayah ni boleh bagi Bolehlah Allah Taala tarik. Kan ada hadis kan pagi-pagi -pagi beriman petang kafir. Pagi besok kafir petang beriman berubah. Yabi'u dinahu bi'aradhi minad dunia Dia menjual agama dengan harta benda yang sedikit Manusia iman dia boleh berubah Sebab tu ada doa pula Allah maya muqallib qulub Sabit qalbi ala Ya Allah yang membalik-balikkan hati Tetapkanlah aku di atas agamamu Tengok Rasulullah ni pun minta macam tu ha, Minta hati jangan dibalikkan Jadi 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 sesat Dan tambahkanlah ilmu Dan jangan kamu cabut daripada hatiku Hidayah setelah engkau bagi Wahabli min ladun kau rahmah Kurniakalah Bagiku dari sisi engkau itu rahmat Maknanya kasih sayang Nak kasih sayang Allah ha, Kita buat ni Sebab masuk syurga bukan dengan terawih kita Masuk syurga bukan dengan puasa Bukan dengan baca Quran zikir yang banyak Tak Bukan dengan ibadat abidat Bukan dengan amalan-amalan Masuk syurga dengan rahmat La yadukhul jannata ahadun bi'amalihi Seseorang itu tidak masuk syurga dengan amalan dia Sahabat bertanya, "Qalu wala anta ya Rasulullah?" Qala wala ana. Ila bi rahmatin wa fadlin. Aku pun sama, masuk syurga bukan dengan ibadat. Melainkan dengan rahmat dan anugerah daripada Allah. Nak ikut-ikut Rasulullah punya ibadat hatta tawaramat qadamahu. Dia sembahyang muka kaki dia sampai bengkak. Patutnya layaklah masuk syurga dengan ibadat. Tak layak juga Rasulullah kata tak tak tak. Masuk syurga dengan rahmat Allah Taala. Sebab tu Rasulullah sentiasa minta rahmat. Kita ni tanpa rahmat Allah Ta'ala tak boleh hidup Di dunia Tanpa rahmat tidak ada ketenangan Tanpa rahmat hidup di dunia ni tak selesa Semua berharapkan rahmat Inna ka'an tal wahab Engkalah ha. maha pemberi Maknanya Allah salah satu Daripada nama Allah Ta'ala wahab Maknanya wahabi itu sentiasa memberi Wahabi maknanya Madrasati sekolah aku Quran ni ada ya situ kan Quran aku. Wahabi maha pemberi. Orang gelar kita wahabi ni kena bangga. Wahab maknanya maha pemberi. Ini orang sebut orang rasa nak pitam. Rasa nak marah. Mas tak boleh. Rasa sorak. Maha pemberi. Wahabi. Ha, maknanya inna ka antal wahab. Sesungguhnya engkau maha memberi. Wallahu alam aku lukau lihada. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.